ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyati amalina Man yahdihillahu falamudillalah Wa man yudhilil falahadiyalah Wa ashadu an la ilaha illallah wa ahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd Tuan-tuan dan perempuan sidang penonton dan pendengar yang dirahmati Allah Bertemu kita dalam siri kuliah kitab Umdatul Ahkam Karangan Al-Hafidh Al-Maqdasi Rahimahullah Al-Fatihah InsyaAllah kuliah kita pada kali ini kita akan uh, membaca bab yang baru dalam uh, kitab uh, Jual Beli iaitu bab uh, 48 berkenaan tentang Jual Beli yang terlarang Tuan-tuan dan puan-puan, boleh kita lihat uh, hadis uh, 261 ya hadis yang pertama dalam uh, bab ini sama-sama uh, kita lihat uh, matan hadisnya عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المدابذة وهي طرح الرجل ثوبه بالبيع إلى الرجل قبل أن يقلبه أو ينظر إليه ونهى عن الملامسة والملامسة لمس الرجل الثوب لا ينظر إليه أبو سعيد الخدري ما نتركن بحوى رسول الله صلى الله عليه وسلم melarang uh, jual beli munabazah iaitu uh, yakni jual beli di mana penjual melemparkan pakaiannya kepada pembeli ketika melakukan uh, uh, jual beli sebelum pembeli uh, uh, membalik atau memeriksa pakaian tersebut nabi juga melarang jual beli bulamasah iaitu Uh, di mana pembeli hanya menyentuh pakaian tanpa uh, melihatnya, tanpa mencermatinya. Ya, yeah? hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis 262. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تلقوا الركبان ولا يبع بعضكم على بيع بعض ولا تناجشوا ولا يبع حاضر لباد ولا تصر الإبل والغنم ومن ومن ابتاعها فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها إن رضيها أمسكها وإن سخطها ردها وصاعا من تمر وفي لفظ وهو بالخيار ثلاثا أبو هريرة رضي الله عنه من تركا به رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبب Janganlah kalian menghalang kafilah dagang, yakni untuk membeli, yakni dengan membeli barang uh, dagangannya. Janganlah seseorang itu meminta kepada penjual untuk membatalkan transaksinya dengan pembeli, dengan yakni dengan pembeli dengan seorang pembeli yang lain, agar uh, orang tersebut boleh membeli suatu barang tertentu janganlah kalian melakukan najas janganlah orang bandar menjual menjualkan untuk orang desa janganlah mengikat susu kambing ataupun janganlah janganlah tidak memerah susu kambing yakni agar air susunya dilihat penuh barang siapa yang membeli kambing tersebut maka dia boleh memilih yang terbaik di antara dua pilihan yang ada setelah dia memerah kambing tersebut jika dia rela dengan kambing tersebut maka dia boleh mengambilnya namun jika dia tidak menyukainya maka dia boleh mengembalikannya disertai dengan satu sa' kurma dalam lafaz yang lain dikatakan dia masih me memiliki hak uh, memilih dia khiyar di situ maknanya memilih selama tiga hari tuan-tuan <coughs> uh, dan perempuan uh, kita lihat daripada susun atur hadisnya boleh kita pilih hadis yang 266 Uh, mengenangkan bahawa dia berkait uh, dengan uh, hadis yang kita telah bacakan tadi. Baik, kita lihat hadis uh, 266 ya. Yeah, kerana dia hampir uh, serupa dengan uh, hadis uh, 262 tadi. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqal naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam أن تتلقى الركبان وأن يبيع حاضر لباد قال فقلت لابن عباس ما قوله حاضر لباد قال لا يكون له سمسارا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما من ترك به رسول الله صلى الله عليه وسلم ملاران منشقه كفيله دقن dan orang kota menjualkan barang uh, untuk orang uh, desa paus mengatakan bahawa dirinya lantas bertanya kepada Ibnu Abbas apakah yang dimaksudkan dengan sabda Nabi orang kota menjualkan barang orang desa Ibnu Abbas menjawab uh, uh, jangan jadi orang tengah ya jangan dia menjadi orang tengah bagi orang kampung uh, tersebut ya hadis riwayat Bukhari Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat tiga hadis yang telah kita bacakan tadi. Ya. Di mana dalam hadis yang pertama, hadis 261 yang kita baca tadi, menjelaskan tentang larangan Nabi SAW tentang terhadap ya, jual-beli yang diistilahkan sebagai munabadah. Ya. Ini adalah di antara jenis jual-beli yang uh, ada uh, pada zaman uh, uh, jahiliah dahulu. Yeah? Uh, di mana penjual itu akan melemparkan uh, kain ataupun barangan yang uh, dia jual. Yeah? Uh, dan uh, pembeli yeah? uh, sebelum dia sempat melihat kain ataupun jubah pakaian yang dilemparkan oleh penjual kepadanya dan uh, sebelum dia sempat uh, ya yeah, uh, membelek-belek pakaian yang dilemparkan oleh uh, penjual itu uh, dengan hanya penjual melemparkan kepadanya penjual, uh, pembeli itu sudah uh, di, di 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 dimestikan ya yeah, untuk membeli Uh, pakaian yang dilemparkan oleh uh, pembeli kepadanya ya yeah. itu maksud jual beli munabah. Maknanya dengan pembeli melemparkan kepada saja maknanya dia kena beli. Ya. Yeah. Uh, uh, sedangkan uh, uh, penjual ya yeah, melomparkan pakaian kepada pembeli, pembeli itu kena uh, membeli pakaian yang dilemparkan kepadanya itu. Uh, tanpa dia membelak belak, tanpa dia melihat-lihat atau memilih-milih uh, terlebih dahulu ya. Yeah. Begitu juga dengan uh, jual beli mula masa. Kalau tadi mula batah, mula batah mana uh, baling, ya. Yeah? Uh, mula masa mana yang sentuh, ya. Yeah? Yaitu dengan hanya pembeli menyentuh suatu pakaian atau suatu barangan itu, maka dia sudah uh, kena, maka dia sudah diwajibkan untuk membeli uh, pakaian atau uh, produk tersebut, ya. Yeah? Uh, daripada hadis uh, 261 yang kita telah bacakan tadi ya yeah, uh, nabi menjual uh, nabi melarang ya yeah, jenis uh, jual beli munabadah dan juga mula masah uh, mengenangkan bahawa dalam kedua jenis transaksi ini adanya unsur yang diistilahkan sebagai gharar ya yeah. gharar maknanya jual beli yang melibatkan ketidakpastian pada produk ataupun pada harga ya pada produk yang dibeli atau pada harga yang uh, uh, dibeli dengannya ya maka kita lihat dalam uh, munabazah dan juga mula masa adanya unsur gharar ketidakpastian pada produk yang ingin dibeli itu ya Uh, di mana kita lihat secara jelas, ya, pembeli tanpa dia sempat membelik belik atau melihat-lihat untuk nak dia memilih-milih antara antara satu produk dengan produk yang lain yang dipamerkan oleh penjual dengan dia menyentuh sahaja atau dengan dia melemparkan dengan penjual melemparkan kepadanya sahaja dia kena beli. Uh, contohnya kalau kita pergi ke kedai, ya, di mana kadang-kadang kita akan minta daripada penjual untuk kita nak melihat suatu produk di mana barangkali kita boleh bagi contoh di mana penjual itu terpaksa ya, naik tangga misalnya untuk nak mencapai satu barangan yang dipamerkan di tempat yang tinggi mana dia kena panjat dan dia kena turunkan ya uh, gitulah ya pada zaman jahiliah kalau penjual tu dah sampai kena buat macam tu sampai dia dah dia dia dah kena dia kena dia kena, kena bersusahlah bersusah payah untuk nak dapatkan barang tu Lalu kalau dia dah campak kepada pembeli, pembeli kena beli terus. Ya. Maknanya kalau dia dah tanya-tanya tu, dia dah tanya-tanya tentang suatu produk tu dan uh, pem, uh, penjual melayan dia, menjawab pertanyaan dia tu dengan memberi suatu produk yang ditanya oleh pembeli tu, maka pembeli dah wajib uh, membeli uh, barang uh, tersebut, ya. Maka ini yang dikatakan sebagai ...gharar, ketidakpastian pada barang yang dibeli itu, maka hakikatnya dia akan memberi mudarat, bukan sahaja kepada pembeli, bahkan kepada uh, penjual, kerana ada kalenya uh, penjual dia melemparkan suatu barang tu apabila diminta oleh pembeli, ada keadaan di mana penjual pun tak sempat nak uh, nak membelik-belik. Barang yang diberi itu, ya, boleh sahaja pembeli itu memaksa uh, penjual uh, menjual kepadanya dengan harga yang tertentu. Boleh jadi juga, Maknanya boleh jadi uh, kezaliman itu dilakukan oleh penjual atau dilakukan oleh uh, pembeli, ya, dengan cara ya uh, mudah ataupun Uh, mula masah yeah, ya dengan uh, uh, me uh, mewajibkan belian dengan hanya di dicampak satu barang itu dengan diberi satu barang itu kepada pembeli atau dengan pembeli hanya menyentuh uh, barang tersebut ya yeah. uh, maka begitulah ya yeah. maka wujud unsur gaban ya yeah. <coughs> dalam kedua-dua transaksi uh, munabadah dan juga uh, mula masah mengenangkan adanya unsur gharar tadi gharar yakni ketidakpastian ya, dalam uh, produk yang uh, dijual uh, tersebut maka kebaran kalian untuk berlaku ghaban sangat tinggi, apakah ini maksudnya ghaban ini juga antara istilah yang uh, sering dipakai oleh para ulama dalam uh, permasalahan uh, mu'amalah atau jual beli ghaban maknanya penipuan ya. uh, dengan gharar dengan ketidakpastian maka dia akan membuka ruang kepada ghaban, yakni penipuan ya yeah? sama ada daripada pihak penjual ataupun daripada pihak uh, pembeli ya yeah? uh, begitu juga tuan-tuan uh, uh, dan puan-puan ya yeah? uh, atau sebelum tu kita lihat daripada transaksi ataupun jual beli yang berbentuk uh, munabatah dan juga mula masa, ya yeah? uh, dapat kita lihat ya yeah? bagaimana dengan unsur gharar ketidakpastian tadi maka dia menimbulkan jahalah ya yeah? jahalah maknanya ketidaktahuan tentang barang yang dibeli ya yeah? bagaimana keadaan dia apa kualitinya apa jenisnya bagaimana bentuknya maka jahalah ketidaktahuan tentang uh, barangan yang dibeli itu ya yeah. ini juga antara sebab mengapa ya yeah, syarak uh, melarang uh, jenis uh, transaksi yang uh, seperti ini maka dengan uh, wujudnya dua unsur iaitu unsur gharar ketidakpastian dan juga unsur jahalah yakni ketidaktahuan ya yeah terhadap uh, produk yang uh, dijual itu maka kita melihat uh, bahawa uh, syarak melarang uh, jenis uh, transaksi yang seperti ini ya kerana dia akan dengan wujudnya elemen uh, gharar dan juga jahalah elemen ketidaktentuan dan juga elemen ketidaktahuan maka ini akan membawa ini akan uh, mendedahkan ya transaksi itu kepada bentuk maisir iaitu perjudian ya di mana penjual atau pembeli terdedah kepada keuntungan yang yang tidak disangka-sangka ataupun kerugian yang tidak disangka-sangka maka ini yang dikatakan sebagai maisir ya di mana pembeli itu boleh jadi dia untung boleh jadi dia rugi ya dalam transaksi munabadah atau uh, mulah masah tadi ya sedangkan unsur seperti ini tidak uh, tidak patut ada uh, kerana dalam uh, jual, dalam uh, jual beli ya uh, syarak sentiasa menekankan supaya uh, transaksi itu bersifat transparent maknanya terbuka tidak ada apa-apa yang uh, disembunyikan ya maka, uh, maka apa juga unsur-unsur sama-sama ya seperti gharar dan juga jahalah tadi uh, tidak, uh, tidak boleh ada kerana kalau wujud uh, gharar ataupun jahalah maka ini akan mendedahkan uh, penjual atau pembeli kepada unsur uh, perjudian di mana dia boleh dia di antara kebarangkalian sama ada diuntung ataupun dia rugi tanpa sebab-sebab uh, yang uh, yang nyata bergantung kepada nasib semata-mata itulah dia judi di mana kita Uh, keuntungan atau kerugian kita bergantung kepada nasib semata-mata tanpa kita ada uh, tanpa kita boleh menentukan uh, atau mengelak daripada keuntungan atau kerugian uh, tadi ya. Baik, uh, daripada hadis uh, 261 uh, ini dapat kita ambil faedah ya, tentang larangan jual beli jenis uh, masah ya dan mula masah ya seperti mana yang telah kita uh, jelaskan tadi ataupun ataupun sebagaimana yang di, dijelaskan oleh Imam Syafi'i sendiri ya uh, di mana dia menjelaskan dia memperincikan uh, kerana adanya beberapa tafsiran berkenaan tentang uh, jual beli mula masah ini tetapi uh, uh, tafsiran yang uh, yang paling tepat adalah sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Syafi'i dia mengatakan bahawa mula masah ya jual beli dengan hanya menyentuh dia adalah dengan uh, pem, uh, penjual itu uh, membawa pakaian yang dilipat uh, ataupun dalam keadaan uh, gelap ya dan uh, pembeli itu uh, hanya menyentuh uh, pakaian atau produk itu ya maka dengan itu uh, terlaksanalah transaksi uh, jual beli uh, tadi ya Uh, dalam keadaan uh, dia menerima pakaian itu dalam keadaan dilipat maknanya sebelum sempat dibuka ataupun dibu uh, dikeluarkan daripada dia punya bungkusan ya. ataupun dalam keadaan gelap tanpa dia dapat melihat dengan baik maka transaksi itu sudah dikira uh, uh, tertunai, ya, terlaksana itulah dia baik mula masa jual beli dengan hanya menyentuh uh, suatu produk uh, tersebut ya. Begitu juga dengan pengertian tentang transaksi munabadah iaitu dengan dilemparkan pakaian itu dengan dihulurkan satu produk itu kepada pembeli ya. ada beberapa tafsiran ya tetapi tafsiran yang tepat ya adalah apa yang telah kita sebutkan tadi ya di mana pembeli mencampak atau memberikan Pakaian ataupun produk yang lain kepada pembeli dan dengan dia memberi atau dia mencampakkan produk itu pembeli sudah wajib membeli barangan tersebut. Maka di sini kerana wujudnya kejahilan ketidaktahuan tentang produk tersebut kerana penjual baru baru beri kepada dia atau campak kepada dia maknanya dia belum pegang lagi, dia belum sentuh lagi produk tersebut, ya, uh, maka di sini jelas ketidaktahuan tentang produk tersebut uh, bagi pihak pembeli, ya, uh, maka kerana itu uh, transaksi yang seperti ini dilarang oleh uh, syarak, ya. Uh, adapun, ya, adapun kalau sekiranya Jual beli itu dilakukan dengan cara mencampakkan satu pakaian atau produk tersebut, atau dengan dia menyentuh, ya, dia menyentuh satu produk tersebut, tetapi dalam keadaan pembeli itu mengetahui produk tersebut, ya, ini berbeza dengan keadaan yang pertama tadi. Dalam keadaan di mana pembeli mengetahui produk tersebut maka dia bertanya kepada seorang penjual tu supaya membawa satu produk ya yang dia sudah tahu ya tentang produk tersebut ya maka penjual membawa produk tersebut dan memberinya atau dengan mencampakkannya kepada pembeli ya atau dengan pembeli menyentuh dalam dalam keadaan dia mengetahui produk tersebut ya maka dalam keadaan ini hukumnya berbeza ya dengan keadaan yang pertama tadi di mana dalam keadaan seperti ini dengan pembeli mengetahui produk yang dia uh, sentuh atau yang diberikan kepadanya oleh uh, penjual transaksi yang seperti ini para ulama mengatakan bahawa ia adalah uh, uh, sah ya dan tertunai kerana apa kerana apa yang dia sudah tidak lagi wujud Iaitu ketidaktentuan ataupun ketidaktahuan uh, tentang produk yang uh, dibeli tersebut uh, tidak wujud kerana pembeli sudah sedia mengetahui uh, tentangnya. Yeah. Adapun dalam keadaan pembeli tidak mengetahuinya, lalu penjual memaksa pembeli membeli barang yang telah dicampakkan kepada uh, pembeli tadi atau dengan hanya menyentuhnya, Uh, dalam keadaan ini uh, transaksi itu dikira sebagai uh, tidak sah ya? ini kerana apabila uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang transaksi jenis munabadah iaitu penjual melemparkan suatu produk itu atau transaksi jenis mula masah dengan hanya menyentuh ya maka larangan ini akan membawa kepada Uh, terbatalnya transaksi yang seperti uh, itu, ya. Yeah. Karena larangan anahyu yaktoti alfasad, larangan akan membuatkan transaksi itu terbatal. Ya. Yeah. Baik. Uh, sebahagian uh, para ulama yeah. uh, uh, menyatakan bahawa maka begitulah dalam apa juga transaksi ya uh, kalau ia, yang uh, disebutkan tentang munabazah dan juga mula masah dengan pembeli, uh, penjual mencampakkan satu barang atau dia dengan uh, pembeli hanya menyentuh ya itu hanya contoh ya maka apa juga transaksi yang bersifat seperti itu ya yang uh, yang terbina atas kejahilan tentang suatu produk itu maka ia juga Uh, maka ia juga dilarang ya yeah. bahkan transaksi yang seperti itu akan dikira uh, tak sah ya yeah. uh, Mengenangkan adanya kejahilan ya yeah, terhadap produk yang uh, dijual beli itu ya yeah. uh, begitu juga keadaannya sekiranya seorang uh, yang buta ya yeah, di mana kalau sekiranya dia membeli suatu barang ya suatu produk yang dia yang uh, pada hakikatnya perlu dilihat dahulu ya seperti mana pakaian ataupun ya uh, uh, barang makanan ataupun minuman ya di mana kalau kita nak beli kita kena lihat ya tapi andai kata bahawa pembeli itu adalah seorang yang buta ya uh, maka di sini juga adanya ketidaktahuan bagi pihak uh, pembeli itu kerana dia dia adalah seorang yang buta. Maka sekiranya transaksi berlaku sedemikian, transaksi itu juga akan dikira sebagai tidak sah ya, mengenangkan bahawa ya ketidaktahuan itu uh, wujud dalam transaksi itu, mengenangkan bahawa uh, pembeli itu adalah seorang yang buta, ya. Maka kalau sekiranya uh, pembeli yang buta tadi dia eh me menggan ataupun ingin mengembalikan semula barangan yang uh, yang diberi kepadanya uh, dia berhak untuk melakukan uh, sedemikian ya kerana untuk transaksi untuk jual yang beli seperti ini si buta tadi perlu mempunyai seorang uh, pembantu atau orang yang teman uh, yang teman dia ketika nak beli tersebut mengenangkan bahawa produk yang diberi itu perlu untuk dilihat dan dinilai ya sebelum uh, dibeli ya baik bagaimana kalau sekiranya pembeli ingin membeli suatu produk yang tidak ada di depan matanya ya adakah dibolehkan atau tidak ya contohnya kita nak pesan lah. ya kita nak pesan satu kita nak order ya satu barang ya sedangkan barang itu kita nak yang nak kita nak beli itu tidak ada di depan kita ataupun tidak ada dengan uh, penjual itu jawapannya adalah boleh sekiranya barang yang produk yang nak dibeli itu di, dijelaskan sifatnya, ya dijelaskan ditetapkan uh, ciri-cirinya, ya agar tidak wujud sebarang uh, kejahilan ataupun ketidaktahuan tentang uh, produk tersebut, ya. Adapun kalau sekiranya ya, barang yang nak jual itu tidak diketahui ataupun tidak uh, wujud ketidaktahuan ataupun ketidakpastian maka dalam keadaan seperti itu transaksi itu akan uh, dikira uh, rosak dan terbatal. Ya. Tetapi kalau semuanya jelas, ya, produk yang dipesan itu jelas, ya, kalau kita lihat pada zaman sekarang akan disebut uh, modal, ya, modal apa yang nak dibeli itu. Contohnya dia nak beli uh, mesin yang tertentu maka disebut jenamanya dan disebut uh, modelnya ya dengan gambar sekali ya maka dalam keadaan itu uh, tidak ada masalah kerana produk itu sudah uh, jelas ya uh, Imam An-Nawawi ya uh, apabila menjelaskan tentang uh, hadis yang telah kita baca tadi ya mengatakan bahawa uh, menjelaskan tentang mengapa disebut transaksi Munabadah dan juga mula masah ya dalam hadis ini mengenangkan bahawa inilah dua jenis transaksi yang masyhur pada zaman uh, jahiliyah uh, tersebut ya maka kerana itu nabi menjelaskan tentang larangan uh, kedua transaksi ini ya dan uh, dan tentang larangan ya larangan syarak terhadap transaksi yang mempunyai unsur gharar ia adalah satu hukum mendasar ya ia adalah satu hukum dasar dalam perundangan jual beli ya maka apa juga transaksi yang wujud elemen ataupun unsur gharar ketidakpastian maka dia akan menyebabkan transaksi itu rosak dan juga terbatal sebagaimana apa juga transaksi yang wujud unsur perjudian ya di mana penjual ataupun uh, pembeli terdedah kepada keuntungan ataupun kerugian berdasarkan nasib semata-mata ia juga akan menyebabkan transaksi itu uh, rosak dan juga uh, terbatal ya uh, baik Uh, seterusnya berkenaan tentang hadis uh, 262 ya yeah, dan juga hadis uh, 266 ya yeah, di mana kita telah membacakan kedua hadis ini ee uh, mengenangkan dia saling uh, berkait ya yeah, antara satu sama lain uh, kita lihat dalam kedua hadis uh, 262 dan juga hadis 266 dalam kedua hadis ini Nabi saw melarang lima jenis transaksi, ya, mengenangkan bahawa dia membawa mudarat kepada penjual atau pembeli atau kedua mereka. Maka transaksi pertama yang dilarang dalam dua hadis ini ya, adalah uh, tentang uh, orang bandar ya pergi kepada orang kampung atau orang desa, orang pedalaman yang datang membawa barangan jualan mereka sebelum orang kampung atau orang pedalaman tadi sampai ke pasar. Ya, ini yang dikatakan sebagai talaqi ar-ruqban. Ya. Di mana orang bandar ya apabila dia tahu tentang kedatangan orang pedalaman untuk nak menjual uh, produk-produk barangan-barangan mereka dia bergegas keluar dan uh, dan orang kata apa menghalang perjalanan orang uh, pedalaman tadi sebelum dia sampai ke uh, bandar ya uh, mengapa per, uh, hal ini berlaku ia berlaku kerana orang bandar ya ingin mengambil kesempatan atas orang pedalaman yang tidak tahu tentang harga semasa yang tidak tahu tentang harga sebenar barang jualan mereka kerana mereka orang uh, pedalaman uh, mereka tak biasa mereka tak tinggal di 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 bandar jadi mereka tak tahu selok belok uh, harga ya maka orang bandar tadi ya, dia ingin mengambil kesempatan atas ketidaktahuan orang uh, kampung atau orang pedalaman tadi ya maka nabi menegah perbuatan seperti ini ya nabi menegah orang bandar untuk mengambil kesempatan atas orang pedalaman dengan membeli barangan produk mereka sebelum mereka sebelum orang kampung tadi sampai ke ke pasar ya perbuatan yang seperti ini jelas akan menedahkan orang kampung atau orang pedalaman tadi kepada al-ghabn mendedahkan mereka kepada penipuan di mana mereka terdedah kepada uh, ditipu oleh orang-orang uh, yang yang orang-orang uh, bandar yang datang ambil kesempatan daripada mereka dengan membeli barangan mereka sebelum uh, mereka sampai ke pasar ya sebelum mereka sempat sampai ke pasar baik itu yang uh, pertama larangan uh, talaqi ar-rukban orang bandar membeli uh, barangan orang kampung sebelum mereka sempat sampai ke pasar uh, yang kedua adalah tentang larangan orang seorang penjual menjual kepada pembeli yang sudah bersetuju untuk membeli satu barangan daripada seorang penjual yang lain. Ya. Seorang pembeli datang berjumpa dengan seorang penjual, ya, dan bersetuju untuk membeli satu barangan tetapi seorang pembeli yang lain ya afan seorang penjual yang lain dia orang kata apa dia masuk campur atau dia nak kacau daun dengan menawarkan barangan yang sama barangan yang dijual oleh penjual pertama tadi dia penjual yang kedua ni menawarkan barangan yang sama ya dengan harga yang lebih murah contohnya supaya ya pembeli tadi membatalkan uh, niat dia untuk membeli daripada pembeli yang uh, penjual yang pertama dan membeli daripada penjual yang uh, yang kedua. Ini dalam masa uh, masih masih ada masih apa uh, orang kata negotiation. Masih tawar-menawar antara pembeli dan penjual pertama. Dalam proses ini, dia dikira satu proses yang uh, yang kritikal. Kerana Uh, pembeli uh, boleh saja kerana belum lagi berlaku transaksi masih lagi uh, nak uh, nak orang oh, kata apa pembeli masih lagi menilai ya, dan belum buat keputusan tetapi penjual kedua ambil kesempatan ya dengan dia menawarkan produk dia dengan harga yang lebih murah maka tentu sahaja dalam keadaan macam ni pembeli akan uh, membatalkan niat dia beli daripada penjual pertama dan dia beli daripada penjual yang kedua. Ini dilarang oleh syarat, ya. Uh, mengenangkan bahawa dia akan menimbulkan uh, permusuhan, ya, permusuhan dan salah faham uh, antara jelas antara penjual pertama dan juga uh, penjual yang uh, kedua. Begitu juga sebaliknya. Kalau sekiranya ada dua pembeli di mana pembeli yang pertama masih memilih atau menilai untuk membeli satu barang daripada penjual pada waktu itu datang pembeli yang kedua ya dan dia masuk campur dan orang kata kacau daun dan dia menawarkan untuk membeli produk yang sama dengan harga yang lebih tinggi ya maka tentulah dalam keadaan macam ni ya dia akan merosakkan transaksi itu di mana penjual apabila dia mendengar tawaran yang lebih tinggi daripada pembeli yang kedua dia akan membatalkan niat dia untuk jual kepada pembeli yang pertama tadi untuk dia menjual kepada pembeli yang kedua yang menawarkan harga yang lebih tinggi ini juga dilarang ya maka dia boleh berlaku daripada pihak penjual atau pihak pembeli ya apabila ada dua penjual atau dua pembeli yang bersaing ya untuk nak merebut satu transaksi uh, itu ya uh, maka ini semua dilarang ya kerana ini akan uh, merosakkan uh, sesuatu transaksi itu dan dia akan menimbulkan uh, salah faham dan uh, permusuhan ya uh, menimbulkan perasaan tidak senang sama ada pada penjual atau uh, pembeli ya Baik, yang ketiga adalah larangan perbuatan najash. Ya. Seperti mana kita lihat dalam hadis 262, Nabi kata, Wala tanajashu. Dan janganlah kalian melakukan najash. Apa artinya najash? Ternyata bahawa muslihat ini sudah wujud sejak zaman jahiliah lagi. Ya. Kalau kita lihat pada hari ini, wujud juga. Ya di mana apabila seorang penjual sedang menawarkan satu barangan dia dia bersepakat dengan seorang yang akan datang seolah-olah dia ingin membeli sedangkan dia dah pakat dengan penjual lalu konon orang yang menyamar diri sebagai pembeli dia pun menawarkan harga yang tinggi untuk membeli barangan tersebut dengan tujuan untuk uh, mengelirukan pembeli-pembeli yang lain atau supaya mereka terpedaya menyangka bahawa uh, barangan yang dijual oleh penjual itu bernilai tinggi atau berkualiti baik ya maka mereka juga akan tertarik atau teruja untuk nak membeli uh, barangan tersebut dan uh, barangkali mereka akan tawarkan harga yang lebih tinggi ini ini berlaku dalam dalam apa dalam apa yang dipanggil sebagai auction ya dalam jualan terbuka ya di mana ada tawar-menawar ya di mana pembeli-pembeli berebut dengan masing-masing menawarkan harga masing-masing ya maka eh uh, uh, siapa yang menawarkan harga yang lebih tinggi dialah yang uh, membeli uh, satu produk tersebut maka Uh, pada zaman dahulu sudah wujud lagi ya, perbuatan ataupun muslihat dengan cara Najash ya. dengan seorang itu dia berpura-pura ingin membeli satu barang itu maka dia tawarkan uh, harga yang tinggi untuk membeli barangan tersebut dengan tujuan untuk uh, menarik minat pembeli-pembeli uh, yang lain supaya mereka turut uh, berminat untuk membeli barang tersebut dan uh, mereka akan Uh, uh, naikkan harga lagi ya yeah. maka akhirnya mereka terpedaya dengan membeli satu barang itu dengan harga yang jauh lebih tinggi daripada harga yang uh, sepatutnya ya yeah. maka dalam najas ya yeah, perbuatan najas jelas di situ wujudnya unsur tip, uh, tipu muslihat ya yeah. wujudnya ins, unsur penipuan yang mana ini semua akan merosakkan satu transaksi itu maka tidak heranlah mengapa syarak melarang perbuatan yang seperti ini ya yang keempat adalah kita lihat bagaimana dalam hadis 262 nabi melarang seorang bandar menjual bagi pihak orang kampung ya ayyabi alhadir lilbadiah ya orang bandar menjual bagi pihak orang kampung ya ini kerana perbuatan seperti ini di mana orang bandar menjadi orang tengah bagi pihak orang kampung menjual barangan mereka. Ini akan uh, uh, memudaratkan penduduk sesuah bandar, ya. Di mana apabila barangan yang datang daripada pedalaman, ya barangan yang dijual orang uh, oleh orang kampung tiba ada seorang bandar Ya, yang mengetahui harga harga yang harga semasa di sebuah bandar apabila dia menjadi wakil bagi orang kampung maka tentulah dia akan menaikkan harga uh, suatu barangan itu dan dijual dengan harga semasa yang uh, memang menjadi kebiasaan di sebuah uh, sebuah bandar itu maka ini akan menghalang orang bandar daripada membeli barangan orang kampung dengan harga yang lebih murah ya. Ini sedikit berbeza dengan yang pertama tadi ya. Dalam dalam ar larangan orang orang bandar menghalang orang kampung sampai ke pasar ya. Itu mudaratnya adalah pada orang pedalaman. Tapi dalam keadaan yang keempat ini mudaratnya adalah pada orang bandar itu sendiri di mana mereka tidak dapat membeli satu barangan yang dijual oleh orang kampung atau orang pedalaman dengan harga yang murah ya apabila ada orang bandar menjadi orang tengah maka tentulah dia akan menaikkan harga dan menjual kepada orang bandar yang lain dengan harga dengan harga orang bandar ya maka ini akan memberi mudarat kepada penduduk bandar tersebut ya sedangkan dalam sebuah hadis yang sahih riwayat muslim Nabi saw. alaihi wasallam bersabda, "Da'un nas yarzuqu ba'dhuhum ba'dha." Biarkanlah manusia saling mendapat rezeki daripada sesama mereka. Kata Nabi, "Biarkanlah manusia saling mendapat rezeki daripada sesama mereka." Ya. Ini kita kata inilah dia, orang orang masing orang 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 ya atau penjual boleh untung lebih. Ini kembali kepada kebijaksanaan masing-masing, uh, ya. Siapa yang pandai, siapa yang pandai a uh, uh, tawar ya, atau siapa yang pandai uh, mempamerkan suatu barangan jualan dia, maka dialah akan uh, beruntung. Jadilah akan mendapat uh, keuntungan. Dan ini hendaklah dikekalkan seperti uh, sebegitu ya itu maksud dalam hadis uh, tadi maka jangan ada yang uh, ingin mengambil kesempatan dengan membawa mudarat uh, kepada penjual atau kepada pembeli dalam kedua keadaan ini uh, ditegah ya maka hendaklah Satu transaksi ataupun jual, jual beli itu dibiarkan dikekalkan pada kebijaksanaan penjual dan pembeli masing-masing uh, berusaha masing-masing uh, untuk mendapat uh, nilai yang terbaik ya yeah, pada barangan jualan mereka atau uh, belian mereka ya. Yeah. Baik, uh, larangan yang kelima yang terakhir adalah uh, dalam kita lihat dalam hadis 262 tadi ya. Eh uh, di mana ia adalah khas buat orang-orang yang ingin menjual haiwan ternakan sudah wujud sejak zaman dahulu lagi di mana seorang pemilik uh, kambing ataupun uh, lembu apabila dia nak jual kambing atau lembu dia antara bentuk penipuan yang berlaku sejak dulu lagi adalah uh, penternak tadi dia akan uh, dia tidak dia akan mengelak daripada menyusukan kambing atau uh, lembu tadi dia akan mengelak daripada menyusunya Dia memerah susu, susu kambing atau lembu tu apabila dan apa setelah beberapa hari tidak diperah maka tentulah ya kambing atau lembu tadi akan kelihatan banyak susu dan ini akan menarik perhatian pembeli dan apabila dia menyangka bahawa lembu atau kambing ni dia adalah jenis yang banyak susu maka dia pun membeli kambing atau lembu tersebut ternyata bahawa apabila dia memerah ya kali yang pertama tu dapatlah banyak ya tetapi sesudah itu kembalilah lembu itu lembu atau kambing itu kepada keadaan asal dia di mana dia tidaklah menghasilkan uh, susu yang sebanyak itu pada hari-hari uh, yang kemudian ya uh, maka di sini ya uh, perbuatan pembeli ataupun afon, pembuat uh, perbuatan penjual yang menahan diri atau yang mengelak daripada uh, menyus mengambil susu ya lembu atau kambing yang ingin dijual itu ialah perbuatan uh, penipuan yang ditegah oleh syarak maka pembeli yang terperangkap membeli lembu atau uh, kambing yang seperti ini ya dia mempunyai pilihan ya syarak memberinya pilihan sama ada kalau dia ingin terus uh, uh, memiliki kambing atau lembu yang telah dibeli itu, terpulang. Ya, kalau dia kata, tak apalah, walaupun dia tak banyak susu, tak apalah, saya nak simpan. Boleh. Ya. Kalau dia nak pulangkan semula, kerana ternyata bahawa lembu atau kambing itu tidaklah seperti yang disangka. Tidaklah seperti yang disangka memiliki susu yang banyak. Maka dia juga boleh memulangkannya semula kepada... Uh, penjual yeah? dan syarak memberi tempoh kepada pembeli sebanyak selama 3 hari untuk memulangkan semula yeah? uh, kambing atau lembu yang telah dibeli itu atas uh, sangkaan bahawa dia mempunyai susu yang yang banyak yeah? baik, tuan-tuan uh, dan perempuan uh, saya kira sampai di situ sahaja yeah? Uh, kuliah kita pada kali ini uh, Bolehlah kita buka uh, Sesi uh, soal jawab Mana-mana uh, persoalan Yang uh, dibangkitkan kita cuba uh, Jawab uh, sedaya upaya Baik, uh, di sini tuan-tuan dan puan-puan Ada pertanyaan Uh, ada yang bertanya di sini saya ingin minta pencerahan mengenai jual beli insurans kesihatan. Adakah produk insurans seperti itu sah daripada segi syarak ya? Yeah. Ini berkenaan tentang insuranslah ya yes. uh, kesimpulannya. Uh, adakah insurans uh, dibenarkan uh, oleh uh, syarak ataupun tidak ya? Yeah. Uh, kalau saya nukilkan uh, fatwa Syekh Al-Albani rahimahullah ternyata bahawa beliau secara terus terang dan secara tegas mengatakan bahawa insurans ya, tak kira apa juga bentuknya sama ada insurans kenderaan, insurans kesihatan, insurans uh, bencana uh, alam, insurans uh, kecurian dan sebagainya ia ya, semuanya uh, menyalahi syarak ya uh, mengenangkan bahawa uh, ia mempunyai unsur uh, maisir atau qimar perjudian yang jelas di mana ya pencarum ataupun orang yang menyertai insurans tersebut dia terdedah kepada keuntungan ataupun kerugian uh, yang bergantung kepada nasib semata-mata Cuma kalau kita lihat kalau dalam perjudian, perjudian biasa, nasib itu jelas. Di mana kalau dia meneka satu nombor itu, kalau dia dititik satu nombor tu, maka nombor nombor yang dipilih itu, nombor yang diteka itu mengena, maka dia mendapat keuntungan, dia mendapat hadiahnya. Kalau insurans, dia kembali kepada musibah ya yeah. di mana kalau orang itu ditimpa musibah dia akan mendapat hadiahnya ya yeah. kalau orang itu accident atau dia jatuh sakit dia akan mendapat hadiah uh, hadiah yang uh, lumayan yang jauh berlipat kali ganda berbanding dengan uh, wang yang dicarum atau wang yang dibayar untuk menyertai skim insurans tersebut lihat barangkali kalau kita dalam insurans apabila orang nak menyertai satu insurans wang uh, yang dibayar kadang-kadang di, sangat rendah ya RM100 RM200 RM500 tetapi kalau dia ditimpa musibah dia kemalangan kalau dalam insurans uh, kereta kenderaan atau dia jatuh sakit di mana dia perlu menjalani pembedahan yang uh, memakan kos beribu-ribu ternyata bahawa insurans membayar Uh, jumlah tersebut yang jauh uh, berlipat kali ganda berbanding dengan wang uh, yang dibayar oleh orang yang menyertai insurans tersebut. Yeah? Maka ini jelas uh, keuntungan yang berlipat kali ganda berdasarkan nasib semata-mata. Ia yeah, ternyata bahawa dia jatuh sakit atau dia kena terkena kemalangan. Berbanding kalau dia tak kena kemalangan dia tak jatuh sakit, maka dia dikira rugi kerana tidak mendapat. Uh, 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 bayaran tersebut ya? maka itulah dia akhirnya keuntungan dan kerugian bergantung kepada nasib semata-mata itulah dia uh, yang dinamakan sebagai perjudian maka tidak heranlah mengapa uh, Syekh al albani mengatakan bahawa ini adalah uh, insurans adalah satu, per, uh, satu bentuk perjudian maka kerana itu dia di, di, dilarang ya Baik, uh, di sini ada pertanyaan bagaimana dengan perdagangan tukaran mata wang forex? Difahamkan ianya diharamkan jika di atas talian, yakni online, tetapi harus jika secara fizikal. Contoh semasa pergi melancong ke luar negara. Eh uh, ya, yeah, uh, hal ini juga telah dijelaskan oleh uh, Syekh Al-Albani rahimahullah. Dia mengatakan bahawa kalau seorang itu uh, menjadikan Uh, tukaran mata wang ini sebagai satu bentuk perniagaan untuk mencari keuntungan uh, maka ia diharamkan uh, atas uh, sebab yang sama kerana wujud ketidaktentuan dan wujud uh, uh, keuntungan dan uh, kerugian berdasarkan nasib semata-mata. Ini yang kalau kita lihat memang ya, uh, naik turunnya nilai mata wang kadang-kadang berubah dengan dengan pada waktu yang sangat singkat kadang-kadang ya -kadang. dia boleh naik dan dia boleh turun dan kalau kita lihat orang-orang yang berniaga dalam forex ini memang mereka terdedah kepada keuntungan ataupun kerugian berdasarkan nasib semata-mata akhirnya kita tidak tahu kadang-kadang memang orang kata oh nak mata wang ni naik kerana sekian-sekian mata wang ni turun kerana sekian-sekian tetapi sejauh mana kebenaran dakwaan itu tidak ada sesiapa yang tahu sebenarnya. Maka di sebalik perdagangan mata wang ini uh, wujud uh, satu satu perbincangan yang besar sebenarnya yang perlu kita yang perlu kita tahu ya tentang sebab sebenar mengapa nilai mata wang ini boleh naik dan turun ya tanpa uh, sebab musabab yang jelas. Maka kerana itu maka berdasarkan ketidaktahuan dan kita tidak uh, tentuan yang jelas dalam perdagangan uh, mata wang atau forex, maka kerana itu para ulama menghukumnya sebagai haram. Maka ia hanya dibolehkan dalam keadaan perlu sahaja. Seperti mana kalau kita pergi ke sebuah negara yang lain, di mana kita terpaksa menukar mata wang kita untuk kita dapat uh, membeli uh, berjual beli di negara tersebut. Maka dalam dalam ruang lingkup yang uh, yang uh, yang ketat dalam yang terhad itu sahaja uh, dibolehkan ataupun ada pun kalau kita nak mencari keuntungan melalui uh, pertukaran mata wang tersebut maka ia dilarang oleh uh, syarak ya yeah. uh, benarkah tidak digalakkan si penjual untuk mengambil keuntungan melebihi satu gali ganda daripada kos harga barang atas si penjual boleh saja mengambil berapa saja keuntungan yang dia mahu. Uh, hakikatnya uh, tidak ditet, tidak ditentukan. Syarak tidak menentukan uh, nilai keuntungan yang dibolehkan uh, atas uh, penjual, yeah? Berapa banyak dia nak untung daripada satu barang, uh, satu produk yang dia jual. Yeah? maka akhirnya uh, seperti mana kita sedia maklum bahawa Keuntungan ataupun harga suatu produk itu dia akan kembali kepada, bagaimana? Nilai yang ditentukan oleh pasaran, ya. Sejauh mana keperluan satu barang tersebut dan sejauh mana wujudnya satu barang tersebut di pasaran ini semualah yang akan menentukan nilai satu barangan tersebut maka kalau barang itu sangat uh, diperlukan ya yeah, dan uh, jumlahnya sangat terhad di pasaran maka nilainya akan uh, naik ya yeah, harganya akan naik uh, sekiranya tidak ramai yang uh, mahu barang tersebut dan barang tersebut banyak wujud di pasaran harganya akan uh, turun ya yeah. begitulah ya yeah. Uh, maka akhirnya tidak ada ditetapkan uh, uh, jumlah yang tertentu atau nisbah ter uh, keuntungan yang tertentu ke atas uh, penjual. Yeah. Uh, apakah hukum penjual yang menawarkan harga yang tinggi, sedangkan penjual yang lain menjualnya dengan harga yang murah? Kita kata ini semua uh, kembali kepada kebijaksanaan uh, para penjual dan para pembeli. Yeah. Uh, tidak boleh sama sekali dipaksa ya, ke atas seorang penjual itu menentukan harga barang produk dia. Hakikatnya tidak boleh ya, atau apa yang dinamakan sebagai tasir. Ya. Uh, sebagaimana dalam hadis yang telah kita bacakan, ya, Nabi saw mengatakan, "Dahun nas ya, yarzuku ba'duhum ba ba. Biarkanlah manusia saling mendapat rezeki daripada sesama mereka maka sepatutnya jangan sampai ditentukan harga suatu barang tersebut. Maka kalau seorang itu nak menjual dengan harga yang tinggi yang tinggi, itu pilihan dia. Akhirnya kalau ada penjual yang menjual dengan harga yang rendah, penjual yang menjual dengan harga yang tinggi itu akan rugi. Ini kita kita, kita sedia maklum, ya. Maka akhirnya hendaklah dikekalkan kepada uh, kuasa uh, hendaklah dibiarkan supaya pasaran ya yang menentukan harga. Uh, satu barangan tersebut ya? maka jawapannya ti tiada masalah, tiada halangan ya? selagi mana tidak wujud uh, penipuan ataupun ketidaktentuan uh, pada satu barang yang dijual uh, apakah cabar-mencabar termasuk perjudian contohnya, jika aku kalah, aku letak jawatan jika kau kalah, kau letak jawatan contohnya uh, Uh, saya tak tahu nak kata macam mana kerana ini ini bukan termasuk dalam uh, uh, jual beli, ya. Yeah. Tapi ini lebih kepada uh, uh, masalah yang uh, polemik lah yang uh, yang berlaku sekarang ni, ya. Yeah. Tapi saya kira bahawa ini eh, ini tak adalah masuk dalam uh, bab uh, jual beli, ya yeah. ataupun uh, di mana ada bayar membayar. Kalau sekiranya uh, wujudnya, ya yeah, duit, ya. Yeah, Uh, kalau kau kalah kau kena bayar duit, kalau aku kalah aku kena bayar duit, itu boleh kita kata perjudian. Uh, tetapi kalau adalah hal ini, uh, saya mengatakan wallahu alam sama ada dia masuk dalam perjudian atau tidak. Uh, saya serahkan kepada orang yang lebih uh, tahu tentangnya. Wallahu alam. Uh, uh, cukup sekadar itu untuk kita pada uh, kali ini. Uh, kita akhiri dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ